Program Kembara Mahkota bukan sahaja mampu merapatkan institusi raja, kerajaan negeri dan juga rakyat, malahan ia telah pun menjadi acara pelancongan utama negeri Johor yang mampu menarik pelancong domestik maupun antarabangsa. Program ini juga telah diberi pengiktirafan oleh Kerajaan Persekutuan sebagai salah satu acara pelancongan utama sempena Tahun Melawat Malaysia 2014. Selain daripada melihat sendiri kepesatan pembangunan dan mendekati rakyat secara lebih damping, pelbagai program yang dilaksanakan dengan penuh nilai-nilai kemanusiaan dan kemesraan seperti program-program sumbangan kepada warga miskin dan orang kurang upaya, penyerahan bantuan dari Majlis Agama Islam Negeri Johor dan Jabatan Kebajikan Masyarakat, bersantapan bersama rakyat dan bermesra bersama rakyat melalui kegiatan sukan telah mampu membentuk toleransi, hormat menghormati yang sudah tentu menyumbang kepada perpaduan dan permuafakatan di kalangan masyarakat seiring dengan tema Kembara Mahkota Johor tahun ini, iaitu kembara ke arah perpaduan.